Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya lagi, Sehistrozi dalam e-tuition subjek sejarah. Okey, untuk hari ini kita akan belajar satu topik yang sangat menarik. Dan topik ini korang belajar masa siapa yang ambil aliran KBSM korang dah belajar topik ini pada tingkatan 4, bab yang keempat, bila kita belajar mengenai tamadun Islam ataupun kemunculan tamadun Islam di dunia. Okey, so ini adalah permulaan kepada bab 4. Okey, so bila kita belajar tentang tamadun Islam, okey, sebelum munculnya tamadun Islam itu sendiri, kita kena tahu sebelum tamadun Islam, okey, bagaimanakah masyarakat Arab dahulu hidup? Sebelum datangnya agama Islam ini, sebelum itu mereka hidup macam mana? Apakah agama mereka? Apakah kerajaan mereka? Itu adalah subtopik yang pertama korang belajar dalam bab yang keempat, iaitu mengenai masyarakat Arab Jahiliyah ataupun masyarakat Jahiliyah. Siapa yang dah pernah belajar, korang tahu ianya merupakan satu masyarakat yang hidup sebelum kedatangan Islam ataupun sebelum kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. So, apa itu masyarakat Arab Jahiliyah? Itu yang menjadi persoalannya pada hari ini. Dan apa yang korang akan belajar dalam video pada hari ini adalah korang akan dapat tahu mengenai apa maksud masyarakat Jahiliyah, apa ciri-ciri masyarakat Jahiliyah, dan apa kesan-kesan bila adanya masyarakat Arab Jahiliyah. Itu adalah orang kata learning outcome yang korang akan dapat di akhir video saya nanti. Okey, so first sekali, okey, bila kita belajar tentang masyarakat Arab Jahiliyah, okey, kita kena tahu mengenai maksud dan definisi. Okey, maksud definisi masyarakat Arab Jahiliyah itu sendiri. Itu yang pertama yang korang akan belajar. Yang kedua, kita akan tengok mengenai ciri-ciri zaman Jahiliyah. Apakah ciri-ciri zaman Jahiliyah? Bagaimana mereka hidup? Siapa ketua mereka dan sebagainya. Dan yang terakhir, kita akan tengok apakah kesan-kesan bila masyarakat Arab sebelum Islam mengamalkan amalan Jahiliyah. Itu adalah 3 benda yang korang akan belajar di akhir video saya nanti. Okey, so kita bergerak. Sebelum kita pergi dengan lebih mendalam, okey, kita tengok dahulu yang pertama. Okey, maksud dan definisi masyarakat Arab Jahiliyah itu sendiri. Okey, masyarakat Arab Jahiliyah merupakan satu masyarakat di mana Jahiliyah itu sendiri diambil daripada perkataan jahil dalam bahasa Arab, ataupun dalam bahasa Melayunya jahil ini bermaksud tidak ada ilmu pengetahuan. Okey, maksudnya orang-orang sebelum kedatangan Islam, mereka ini tak ada ilmu pengetahuan. Mereka ini tidak menghargai ilmu pengetahuan. Sebab itu dikatakan jahil, ataupun dalam bahasa kasarnya kita panggil sebagai dengar tak? Okey, BODOH. Maksud masyarakat Arab sebelum Islam ini, mereka tidak menghargai ilmu. Okey, mereka tak kisah pun aku pandai ke aku tak pandai ke. Mereka itulah masyarakat Arab Jahiliyah. Dan macam mana boleh wujudnya masyarakat Arab Jahiliyah ni? Adakah masyarakat Arab ni daripada zaman dahulu lagi memang bodoh? Maafkan saya ya. Adakah masyarakat Arab Jahiliyah ini daripada zaman dahulu lagi mereka tak ada ilmu pengetahuan? Okey, sebenarnya masyarakat Arab Jahiliyah ini wujud selepas hancurnya kerajaan Sabak. Apa ini kerajaan Sabak? Kerajaan Sabak merupakan satu kerajaan yang wujud. Okey, yang wujud, kalau korang pernah dengar pernah belajar dalam pendidikan Islam, bagi siapa yang Muslim, okey, korang belajar mengenai Nabi Sulaiman. Bagaimana Nabi Sulaiman telah orang kata
peristiwa Nabi Sulaiman dan juga satu ratu pada zaman Nabi Sulaiman, iaitu Ratu Balqis. Dan kerajaan Ratu Balqis inilah merupakan kerajaan Sabah. Dan bila dah berlaku peredaran zaman dan berlaku pada satu hari ini, kerajaan Sabah ini telah hancur. Kenapa kerajaan Sabah ini boleh hancur? Disebabkan dekat kerajaan Sabah ini ada satu empangan yang sangat besar, yang digelar sebagai empangan Maghrib. Empangan Maghrib, dan empangan Maghrib ini telah runtuh, telah hancur. Dan bila empangan ini telah hancur, berlakulah satu banjir yang sangat-sangat besar, yang menyebabkan kerajaan ini hancur dan musnah. Jadi bila kerajaan Sabah ini telah hancur, orang kata segelintir ataupun sisa-sisa masyarakat yang ada dalam kerajaan Sabah ini semua telah berpecah. Sebab apa? Sebab kerajaan ini dah musnah. Jadi masyarakat yang sisa-sisa yang tinggal yang masih hidup daripada banjir besar inilah yang hidup berasingan. Di situlah bila mereka dah hidup berasingan, tidak ada lagi kerajaan, tidak ada lagi ketua, itulah yang wujudnya masyarakat yang berkelompok, dan disitulah permulaan masyarakat Arab Jahiliyah. So itu adalah definisi ataupun bagaimana munculnya masyarakat Arab Jahiliyah itu sendiri. So itu korang dah tahu tentang maksud. Sekarang kita pergi kepada yang kedua. Kita dah tahu dah, kerajaan ataupun masyarakat Arab Jahiliyah ni datang daripada kerajaan Sabah. Bila kerajaan Sabah musnah, jadilah masyarakat Arab Jahiliyah. Tapi apa ciri-ciri masyarakat Arab Jahiliyah? Adakah ianya sama seperti masyarakat selepas Islam? Sekarang kita akan tengok. Kalau korang tengok dekat sini, masyarakat ciri-ciri zaman jahiliyah adalah ianya dibahagikan kepada dua bangsa. Nampak suara saya dekat situ? Dua bangsa, iaitu kita ada bangsa Badui dan juga bangsa Hadari. Badui ini adalah mereka yang duduk di kawasan pedalaman, di kawasan tengah-tengah, orang kata tanah Arab. Dan masyarakat Hadari adalah masyarakat yang duduk di pesisir pantai, yang duduk di tepi-tepi pantai. Dan mereka hidup dalam keadaan berkelompok. Dan apakah amalan-amalan jahiliyah? Sekarang kita tengok apakah amalan-amalan jahiliyah. Amalan-amalan jahiliyah ini adalah apakah orang kata rutin harian yang mereka selalu lakukan. Disebabkan mereka tidak ada kerajaan, tidak ada ketua, dan mereka tidak menghargai ilmu pengetahuan, banyak perkara-perkara yang negatif yang mereka lakukan. Benda-benda yang orang kata buruk yang mereka lakukan. Contohnya mereka berzina, mereka berjudi, minum arak, mencuri, merompak, melakukan maksiat, dan macam-macam lagi benda yang mereka lakukan. Macam-macam lagi perkara yang orang kata yang bersifat negatif yang mereka lakukan. Sebab apa? Sebab mereka tak ada ketua, mereka tak ada ilmu dan sebagainya. Jadi mereka boleh buat apa yang mereka suka. Dan dalam masyarakat Arab Jahiliyah juga, wanita dianggap rendah daripada lelaki. Kalau contoh lelaki duduk sini, wanita dianggap rendah. Jadi wanita pada zaman ini dianggap rendah, dijadikan sebagai pelacur, dijadikan sebagai orang kata selalu didera, dihina dan sebagainya. Sebab masyarakat Arab Jahiliyah ni, mereka merasakan orang lelaki lah yang paling tinggi dan orang perempuan ini tidak layak orang kata patut direndah atau dihina. Disebabkan itulah dalam masyarakat Arab Jahiliyah sendiri, bila adanya kelahiran bayi perempuan itu akan ditanam. Bayi perempuan itu akan ditanam secara hidup-hidup. Bila ada bayi lelaki, mereka akan jaga. Bayi perempuan mereka akan tanam. Itu antara contoh amalan-amalan jahiliyah yang buruk lah. Yang dilakukan oleh masyarakat Arab sebelum kedatangan Islam. Itu adalah amalan jahiliyah. Dan apa lagi ciri-ciri masyarakat Arab jahiliyah ini? Mereka hidup secara berkelompok. Ini saya cakap tadi. Bila kerajaan Sabah musnah, disebabkan banjir dan sisa-sisa masyarakat Sabah ini dah duduk berasingan, itu yang wujudnya masyarakat berkelompok. Dan bila ada kelompok, maksudnya kelompok ni dalam 30 orang, 40 orang, mereka akan duduk secara berasingan.
Okey, dan kelompok-kelompok inilah yang kita gelar sebagai kafilah. Okey, kafilah. Kafilah ini maksudnya kelompok. Kita ada kafilah ini, kafilah itu. Itu bagi kafilah. Okey, dan setiap kafilah-kafilah ini akan diketuai oleh seorang kabilah. Okey, maaf bukan setiap kabilah, kafilah. Okey, kafilah akan diketuai oleh seorang kabilah. Okey, jangan confuse kafilah dengan kabilah. Kafilah adalah kumpulan. Okey, kabilah adalah ketua yang mengetuai kafilah. Dan kabilah ini digelar sebagai syekh. Maksudnya setiap satu kafilah akan ada seorang syekh. Dan macam mana syekh-syekh ini dipilih dalam kalangan kafilah ini? Okey, orang yang layak menjadi syekh ataupun menjadi ketua adalah mereka yang pandai berhujah, mereka yang orang kata yang gagah, yang berani, okey, dan mempunyai kekuatan fizikal yang kuat. Mereka inilah individu-individu ada ciri-ciri inilah yang akan dilantik menjadi seorang syekh dalam sebuah kafilah. So itu adalah antara contoh ciri-ciri zaman jahiliah. Zaman yang tak ada ilmu pengetahuan, mereka melakukan amalan-amalan yang buruk, mereka orang kata hidup berkelompok. Okey. So, apa lagi yang mereka buat? Okey, satu lagi fakta yang mau tahu, saya lupa tulis kat sini. Okey, ciri-ciri zaman jahiliah adalah mereka berperang antara satu sama lain. Berperang antara kafilah. Ini saya tak sempat nak tulis. Okey, berperang antara kafilah, kalau kau nampak dekat situ. Okey, maksudnya dekat sini bagaimana mereka berperang, nampak tak? Berperang, okey, berperang antara kafilah. Okey, kalau korang tak nampak tak apa, saya tulis atas sikit. Okey, berperang antara kafilah. Kalau korang nampak dekat situ. Okey, berperang antara kafilah. Maksudnya kafilah-kafilah yang ada ni, mereka memang tidak ngam antara satu sama lain. Kafilah ini akan berperang dengan kafilah itu. Kafilah ini akan berperang dengan kafilah ini. Kafilah ini akan merompak kafilah ini. Kafilah itu akan mencuri daripada kafilah ini. Maksudnya mereka akan ada peperangan antara kafilah dengan kafilah. Maksudnya kehidupan pada ketika ini memang sangat kucak-kacir dan huru-hara sebab mereka suka berperang. Okey, okey, so itu adalah ciri-ciri zaman jahiliah. Dan ada beberapa lagi ciri penting. Ini yang paling penting yang saya ambil. Okey, so lepas kita belajar tentang ciri-ciri zaman jahiliah, kita pergi pula kepada kesan jahiliah. Bila masyarakat Arab ini melakukan amalan jahiliah, okey, tak ada ilmu pengetahuan, mereka tak ada ketua, mereka tak ada ilmu, okey, mereka tak ada pembimbing dan sebagainya. Disitulah wujudnya semangat asabiah. Apa ini semangat asabiah? Semangat asabiah dalam bahasa mudahnya adalah semangat orang kata semangat perkauman. Orang tu kita kata semangat yang hanya mementingkan kelompok masing-masing je. Itu semangat asabiah. Maksudnya kalau kelompok dia pentingkan kelompok dia tak kisah pun kelompok-kelompok yang lain. Contoh paling mudah macam contohlah dekat sekolah kan, kamu ada geng. Geng kamu 5 orang. Lepas tu ada satu lagi geng, okey, pergi makan kat kantin. So geng-geng kamu ini kita panggil satu kafilah lah. Geng-geng lain ada satu kafilah. So kamu akan orang kata mementingkan kamu punya geng sahaja. Kamu tak penting kamu bermusuhan dengan geng-geng lain. Itu kita semangat asabiah. Okey, mengagung-agungkan kelompok sendiri. Okey, itu semangat asabiah. Dan dekat zaman masyarakat jahiliah ini, mereka sangat mengagung-agungkan kafilah-kafilah mereka. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, kehidupan mereka pada ketika ini sangat kucar-kacir.
Okey, sebab apa? Sebab tak ada ilmu, tak ada pemimpin, ada aktiviti-aktiviti yang menjurus ke arah maksiat, okey, berjudi, berzina, mencuri, merompak dan sebagainya. Itu menyebabkan kehidupan diorang kucak kacir. Okey, dan yang ketiga, berlaku peperangan macam saya cakap tadi. Peperangan antara kafilah. Kafilah ni tak suka dengan kafilah ni, kafilah ini merompak kafilah ini, kafilah itu membunuh kafilah ini dan sebagainya. Okey, dan antara contoh peperangan yang pernah berlaku antara masyarakat jahiliah satu kafilah dengan satu kafilah yang lain adalah berlaku pada perang Al-Basus. Perang Al-Basus ini satu perang yang berlaku sebelum zaman kedatangan Islam, yang berlaku selama 40 tahun antara satu kafilah dengan satu kafilah yang lain. Nampak tak? 40 tahun berperang. Okey, 40 tahun dia orang berperang. Sebab kenapa? Sebab kafilah ini tak suka dengan kafilah ini, kafilah ini tak suka dengan kafilah ini dan sebagainya. Okey, so itu adalah contoh kesan-kesan jahiliah. Dan beginilah, okey, bagaimana masyarakat jahiliah dahulu hidup. Okey, mereka hidup dalam kucak kacir, mereka tak ada pemimpin, mereka hidup dengan tak ada ilmu pengetahuan dan sebagainya. Nampak tak betapa buruknya, okey, masyarakat Arab jahiliah ini dahulu. Ianya boleh disamakan kalau korang belajar nanti bab 9, masyarakat Eropah pun akan berlaku keadaan seperti ini. Kita panggil sebagai zaman gelap, zaman yang tidak ada ilmu pengetahuan. Lebih kurang sama dekat situ. Okey, dan bila berlaku zaman Arab jahiliah ialah di mana turunnya Nabi Muhammad, dan Nabi Muhammad nantilah yang akan membawa agama Islam, dan agama Islamlah yang akan menyatupadukan masyarakat Arab di bawah satu pimpinan, di bawah satu agama, iaitu agama Islam. Dan disitulah munculnya tamadun Islam. Ya, kita akan belajar dalam subtopik yang seterusnya. So, untuk hari ini itu saja yang dapat saya ajar pada hari ini. Jangan lupa untuk follow website kita orang etuition.my, dan juga subscribe YouTube channel kita orang. Dan kalau korang ada apa-apa feedback, comment or anything, korang boleh komen bagi tahu. Kalau korang nak request ada apa-apa video yang korang mahukan ataupun topik yang ingin kita bincangkan, korang boleh terus contact ataupun orang kata komen. Okey, so jangan lupa tagline eTuition, anything, anytime dan anywhere. Okey, itu saja. Jangan lupa saya Sehistrozi dalam eTuition subjek sejarah. Bye.